Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh pendengar Radio IKIM dan juga penonton TV IKIM. Anda kembali bersama dengan saya, Siti Rohani Surani dalam rancangan Wanita Dalam Islam. Dan untuk episod kedua pada minggu ini, kita bersama dengan seorang lagi tetamu dalaman IKIM yang bukan asing sebenarnya. Kalau anda biasa dengarkan Radio IKIM bersama menerusi segmen syariah dan perundangan, ini di sebelah saya ni yang tersenyum manis. Kita ada Cik Wan Rosili Abdul Majid yang merupakan Fellow dari pusat syarikat ikim. Assalamualaikum Cik Wan. Waalaikumsalam Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bersama. Terima kasih juga mengundang ha. saya untuk wanita dalam Islam. Saya Baik, hari ini kita nak sembang-sembang tentang tajuk yang sangat menarik sebenarnya kan. Bila kita sebut tentang kehidupan kita memang tak lari daripada manual yang Allah berikan iaitu Al-Quranul Karim ya? ya. Satu anugerah yang tak ternilai sebenarnya dan saya, saya kira kita sebagai umat Islam sepatutnya bersyukur kan, Cik Wan. Para penonton juga para peninggal kerana Al-Quran Tuhan pilih beri kepada umat Islam. Betul. Kalaulah Tuhan buat kira random, siapa yang jadi umat terbaik dia yang dapat uh, Tak tahu macam mana nasib kita sebenarnya Cik Wan ya, ya betul. Alhamdulillah betul. Hari ini tajuk kita para pendengar dan juga para penonton kita nak sembang-sembang tentang Wanita dalam Al-Quran ya? Ya, uh, Banyak kisah-kisah yang boleh kita teladani, jadikan inspirasi Untuk kita jadikan sebagai panduan bagi melalui kehidupan Nak pula pada zaman sekarang yang sangat mencabar ya? uh, Jadi Dawani Cik Wan bagaimana agaknya sebenarnya kedudukan wanita dalam Al-Quran itu? Terima kasih. Sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Rabbi syurah liya sadri wa yasir li amri wa halul uqdatan milisani ya qawli amma ba'd. Terima kasih, Siti. Sama -sama. Alhamdulillah. Uh, kalau kita nak sebut tentang wanita dalam al-Quran, wanita mm -hmm. dalam Islam, kita dapat lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menunjukkan kedudukan mulia wanita di sisi lelaki. Misalnya kita dapat lihat dalam beberapa ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala memperincikan mm -hmm. kedudukan yang kita kata seganding, setanding dengan lelaki. Misalnya kita dapat lihat dalam Suratul Ahzab ayat 35, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman ان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات ada lahum wa ajran azima maksudnya sesungguhnya lelaki dan wanita yang muslim yang beriman lelaki dan wanita mm -hmm. dan yang tetap dalam ketaatan lelaki dan wanita mm -hmm. yang benar mm -hmm. wassadiqin wassadiqat sama ada lelaki ataupun wanita saya kemudian yang sabar dari kalangan lelaki dan perempuan mm -hmm. uh, yang khusyuk dalam ibadahnya lelaki dan perempuan yeah. yang bersedekah kemudian berpuasa lelaki dan perempuan yang jaga uh, kehormatan diri lelaki dan perempuan dan kemudian yang sentiasa menyebut dengan uh, nama Allah sentiasa mengingati Allah pada setiap masa lelaki dan perempuan dan yang jaga kehormatan mereka lelaki dan perempuan apa balasan bagi mereka tak kiralah lelaki saya. atau perempuan hmm. kedua-duanya akan diberikan Allah keampunan dan ganjaran yang besar. maknanya uh -huh. tak ada beza lelaki dan perempuan saya setanding sahaja kalau buat baik uh -huh. sama pahalanya begitu juga sebaliknya tetapi yang membezakan antara sesama manusia lelaki dan perempuan sama-sama lelaki sama-sama perempuan ialah ketakwaan. Disebut dalam ayat inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah antara kamu semua adalah yang paling bertakwa. Dan disebabkan kedudukan yang diberikan oleh Al-Quran dan Islam kepada wanita sama dengan lelaki, maka kita dapat lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan dorongan kepada kaum wanita pada zamannya untuk sama-sama aktif dalam setiap bidang. Uh -huh. Kita dapat lihat bagaimana wanita Ansar dipuji kerana mereka tak ada rasa malu untuk uh -huh. belajar ilmu-ilmu berkaitan dengan diri mereka sendiri. Sehingga ada ketika Nabi uh -huh. pun rasa malu nak jawab Saya. soalan, uh -huh. minta Aisyah yang ceritakan dengan terperinci. Saya. Dan Aisyah sendiri sentiasa memuji wanita Ansar dan Aisyah juga terkenal sebagai seorang wanita yang sangat pakar uh -huh. dalam ilmu faraid. Siti ya, yeah. ilmu sastra. Siti suka pantun-pantun ni. Ah, uh begitu. -huh. <laughs> Beliau juga sangat uh, uh, mahir dalam uh -huh. bidang kesusasteraan Arab. ...dan juga dalam bidang agama fiqh dan sebagainya. Dan Aisyah diriwayatkan, me, uh, meriwayatkan hadis 2,210 hadis. So, yeah. 174 daripadanya mm -hmm. dirakamkan dalam hadis-hadis Al-Bukhari dan Muslim. Mm -hmm. Dan kita tahu disebabkan sejarah yang gemilang begitu... ...diberikan uh, terhadap wanita, dicatat oleh wanita pada zaman Nabi SAW. Dilanjutkan pula, saya nak sebut sikit. Oh, silakan, nih, Siti. Cik Wan pendengar kita dan penonton kita uh -huh. bagaimana Fatimah Al-Fihri uh -huh. merupakan wanita yang pertama dalam Islam membina universiti Iaitu pada tahun 859 masih. Uh, Fatimah Al-Fihri ni anak seorang usahawan yang berjaya. Uh -huh. Dia guna harta bapa dia, kekayaan uh -huh. bapaknya dengan sebaik-baiknya. Dengan membina sebuah masjid yang sangat besar. Dan sebuah universiti. 400 tahun Siti Saya dan pendengar penonton kita. Uh -huh. Sebelum pembinaan Universiti Bologna di Itali. Dan juga Universiti Oxford di England. Hmm. Dan yang menariknya. Universiti Al-Qarawiyun di Fez, Maghribi melahirkan tokoh-tokoh ternama dunia seperti Ibn Khaldun dan juga tokoh-tokoh dalam uh, seperti ahli falsafah Yahudi, uh -huh. berbangsa Yahudi, ahli astronomi Yahudi juga dan juga Pop Sylvester II uh, uh, yeah. semua mewakili agama, -agama di dunia uh -huh. yang terkenal dan begitulah kita dapat lihat bagaimana dorongan dan kedudukan yang besar diberikan Al-Quran dan Islam menjadikan wanita begitu hebat hmm. dalam catatan sejarah. Saya. Subhanallah ya. Ha begitu firman Allah tidak dibezakan. Tidak dibezakan. Lelaki dan wanita walaupun berbeza dari segi rupa paras yeah. ya, tapi dari segi nilai Allah sama. Yeah, betul. Allah melihat ketakwaan. Ya yeah, betul. Baik cik Wan dan juga para penonton dan juga para pendengar radio IKIM dan penonton TV IKIM, tentunya kalau kita tengok dugaan hari ini Orang akan mengeluh, ya Allah beratnya dugaan lepas satu, satu, lepas satu, satu. Bila dugaan nak berhenti? Kalau tanya saya, Cik Wan pada saya, selagi mana kita tak uh, tak meninggal dan selagi ya. belum kiamat, takkan berhenti ujian. Takkan berhenti ujian, ha. betul. Tapi kita nak juga dengar sesuatu untuk memberi uh, satu keyakinan memberi satu ketabahan dan juga inspirasi. Bila melihat dugaan yang dilalui, macam Cik Wan pun semua orang, saya sendiri pun semua orang ada ujian. ujian masing -masing. Tak ada Allah lahirkan orang di dunia yang relax, tak ada apa-apa ujian. <laughs> Jadi bila ujian demi ujian, kita akan rasa macam putus asa, kan, rasa macam, ya Allah, macam aku ni malang sangat ke kan? Okay, mari kita tengok ni, para penonton dan juga para pendengar, melihat ujian yang dilalui oleh wanita dalam Al-Quran, yeah. kan? jika dibandingkan dengan wanita pada zaman kini, Cik Wan, mana yang lagi berat dugaannya? kita ke ataupun mereka yang terdahulu. Terima kasih Siti soalan Sama, yang mencabar sebenarnya kalau kita <ganti> lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam Sama, menyebut Sama. dalam sebuah hadis ya. Saya ambil mafhumnya. Nabi kata orang yang paling berat ujiannya adalah kami para nabi. Kemudian yang menyerupai kami dari sudut ketakwaan dan keimanan, dari sudut tahap ataupun kedudukan agama. Kemudian yang menyerupai kami begitulah seterusnya. Dan dalam riwayat yang lain disebut bagaimana seseorang itu hmm. diuji Aha. berdasarkan uh, tahap agamanya. Kalau kuat agama dia besar dan beratlah ujian yang ditimpakan atasnya. Hmm. Dan kalau agamanya lemah, maka dia akan diuji berasaskan agama, uh, agamanya, kedudukan ataupun tahap lemahnya agamanya itu. Hmm. Dia akan diuji berdasarkan hmm. itu dan sekiranya uh, disebut seterusnya uh, bagaimana... Seseorang itu akan dibiarkan tanpa ujian uh -huh. sehingga dia berjalan di muka bumi tak ada dosa. Maknanya menunjukkan kasih sayang Allah swt yeah. kepada seseorang hamba. Ujian tu sebenarnya nak membersihkan dosa. Uh -huh. Bila dia boleh berjalan tanpa dosa maka ketika itulah akan diangkat uh, ujian ke atas dirinya. Saya. Dan di situ kita dapat lihat bagaimana wanita-wanita uh, yang disebut dalam Al Quran sama ada secara langsung uh -huh. atau tidak langsung yang disebut secara langsung ialah Sayyidatuna Maryam alaihissalam Nama yang dia abadikan Satu surah dengan nama dia Saya. Iaitu surah Maryam okay. Seganding uh -huh. dengan lelaki-lelaki uh, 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 yang memiliki kedudukan yang tinggi iaitu para Nabi. Baik, ya. baik. Saya nak rehatkan dulu, nak berhentikan ya. dulu Cik Wan ya. kat situ uh, kisah Mariam. Uh, kita ya. semua pernah dengar kan, cuma nak tahu yang lengkapnya tu macam mana. Uh, kita akan uh, belajar ataupun mengetahui tentang ketabahan dan juga semangat Mariam dalam menempuh kehidupan. Jadi anda jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. Terus setia bersama dengan kami dalam Wanita Dalam Islam. Alhamdulillah kita masih lagi kembali bersama menerusi rancangan Wanita dalam Islam buat anda yang baru je menonton kami di TV Ikim dan mendengarkan rancangan ini menerusi radio Ikim dan kita masih lagi bersama dengan Cik Wan Rosnili Abdul Majid ahli dari Pusat Syarak. Kita sambung ni Cik Wan. Ya. Cerita yang sangat menarik untuk tajuk kita iaitu wanita dalam Al-Quran. Tadi kita berhenti bila Cik Wan sebut tadi tu tadi tu tentang kisah Maryam. Ya. okay bumi mandi yang tak ditimpa hujan ya. ya. Ha rumah mana apa pantai mandi yang tidak dibadai ombak kan. Hidup ni memang Allah berikan ujian uh, untuk menilai sejauh mana tahap kesabaran dan juga keimanan kita. Jadi mungkin Cik Wan boleh tak kongsi ha cerita yang selanjutnya tentang kisah Maria. Mungkin satu lagi kita nak bawa kisah Maria apa? Uh, saya so, so, nak, saya, Aish, yeah. kan, untuk Allah kita kan. teladani dan menjadi secekal mereka. Kita jauh ya. dengan zaman mereka ya. 1400 tahun kan. Tapi macam mana boleh ambil inspirasi sama mereka untuk kita jadikan satu teladan Cik Wan. Terima kasih sama -sama. Siti. sama Saya ada sebut tadi bila Siti tanya siapa lebih berat dugaannya. Ha -ha. Saya sebut tentang Nabi kata orang yang para nabi antara adalah yang paling tinggi, yang paling berat ujiannya sesudah nabi-nabi yang menyerupai nabi-nabi dari sudut keimanan. Saya. Kalau kita tengok dari sudut ukuran tu, Maryam dan isteri-isteri nabi yang lain yang disebut secara langsung atau tidak langsung dalam al-Quran kisah mereka dirakamkan di situ maknanya mereka itu sudah pastilah lebih hebat lebih besar dukaannya tapi yang paling penting ialah kita mencontohi ya. keteguhan iman mereka ya. pergantungan mereka kepada Allah SWT dan sifat redha mereka dalam menghadapi setiap ujian ya. okey berbalik pada soalan tadi tentang keteguhan semangat dan iman ya. kecekalan sayyidatuna maryam alaihissalam dan sayyidatuna aisyah radallahu anha. dalam mendepani ujian kita cerita dululah tentang Aha. sayyidatuna maryam alaihissalam tak sabar nak dengar ni ya ha. sayyidatuna maryam ni uh, dikisahkan alquran sebagai Aha. seorang yang solihah dan tekun beribadah dia duduk di timur Baitul Maqdis dan dia beribadah di situ uh -huh. pada satu ketika malaikat Jibril alaihi salam diutuskan kepada Maryam untuk memberitahu Maryam bahawa Maryam akan melahirkan seorang anak seorang putera yang suci daripada segala celaan. So, yeah. Malaikat Jibril datang kepada Maryam uh -huh. menyerupai seorang lelaki supaya senanglah kata nanti terkejut pula. Yalah. Sisi, ya, Ha uh, malaikat Pengar macam mana? Kita, ya. uh. Uh, dan memberitahu Maryam bahawa aku akan meniupkan roh ke dalam rahimmu berasaskan perintah Allah Subhanahu taala. Subhanallah. Maryam terkejut dengan perkabaran tu dan Maryam mengatakan bahawa ini yang best ni. Siti dan pendengar penonton kita. Bila Maryam kata, macam mana aku boleh memperoleh seorang anak sedangkan aku tidak pernah sama sekali disentuh oleh mana-mana lelaki pun dan aku bukan wanita jahat kena buat hashtag tu walam yam yasni basharun walam aku bagia aku tak pernah disentuh di mana-mana lelaki dan aku bukan wanita jahat dan malaikat jibril alaihi salam menerangkan itu perintah Allah SWT dan akhirnya dipendekkan cerita Maryam pun hamil lah tak dinyatakan oleh al-Quran panjang mana tapi kita tahulah tempo biasa seorang wanita mm -hmm. hamil Saya. dan yang sedihnya yang mencabar bagi Maryam ialah Maryam terpaksa melalui tempoh kehamilan seorang diri Siti mm -hmm. jauh daripada keluarga jauh daripada masyarakatnya bulan bulanlah lebih kurang ya dan saat-saat yang sangat kritikal ialah saat-saat melahirkan bila seorang-seorang tu seorang-seorang diri ya Allah Siti tak dapat bayangkan yang bayang saya kesukarannya Aa. biasanya kalau nak melahirkan suami ada di sisi ya, ya? betul ah uh, ahli keluarga ada di sisi kalau suami outstation pun ahli keluarga ada Aa. kat sisi ini Maryam seorang diri saya. dan ditemani dikatakan ditemani oleh Jibril alaihi salam memberikan kata-kata perangsang supaya Maryam tidak berputus asa Aa. dan ada juga dikatakan suara tu suara Nabi Isa alaihi salam adalah perbezaan pendapat dalam kalangan mufassirin dan uh, begitulah akhirnya a uh, Saidatina Maryam alaihissalam dapat melahirkan putranya yang suci iaitu Nabi Isa alaihissalam lebih kritikal lebih genting lagi bila bawa Nabi Isa balik kepada kaumnya dan dan Saidatina Maryam dianjurkan supaya uh, membisu bernazar untuk membisu tak boleh bercakap kerana Allah taala dan Sayyidatuna Maryam pasrah dia bawa baliklah uh, Nabi Isa kepada kaumnya uh -huh. pada saat itu per, pelbagai bentuk tomahan kecapan uh, ke, kecaman penghinaan yeah. diberikan kepada Saidah uh kepada -huh. Saidatina Maryam yeah. paling mengguris hati Sayyidatuna Maryam alaihi assalam dikatakan um, bapak kamu mak kamu tidak jahat seumpama kamu buat perkara yang keji seperti ini uh -huh. itu sangat-sangat mengguris perata apa, apa, apa hati hati perasaan Sayyidatuna Maryam alaihissalam dan uh, Sayyidatuna Maryam cuma menunjukkan ke arah menunjukkan isyarat kepada Nabi Isa alaihissalam mm -hmm. dan Nabi Isa yang membela ibunya. Beratnya ujian mm -hmm. yang ditanggung oleh Maryam akhirnya diberikan pembelaan oleh anaknya sendiri. Mula-mula kaum dia gelaklah macam uh -huh. mana budak kecil boleh bela uh -huh. ibunya sedangkan dikecil lagi tak boleh bercakap Yalah. pun lagi. Tapi akhirnya Nabi Isa alaihissalam diberikan diberikan keupayaan untuk bercakap, berbicara, mengatakan bahawa aku ini hamba Allah, aku dilantik menjadi nabi dan diberikan kitab oleh Tuhanku dan aku diperintahkan supaya taat kepada ibuku. Bila dikatakan taat tu Siti ya. pendengar dan penonton kita. Sudah pastilah bila dikatakan taat, sudah pasti seorang anak diminta taat oleh Tuhan kepada seorang ibu, maknanya ibu itu sangat baik. Sangat soleh, bersih daripada segala kecaman, penghinaan, tomahan yang buruk-buruk yang dilemparkan kepadanya Sahih. Itu kisah Sayyidatuna Maryam AS Kalau kita belik-belik pula uh -huh. surah An-Nur ayat 11 yang ke-20 Kita dapat jumpa kisah Sayyidatuna Aisyah RA Kita tahulah kisah Sayyidatuna Aisyah bagaimana beliau dilemparkan fitnah tu tak diceritakan oleh al-Quran. Mm -hmm. Cuma al-Quran menceritakan bagaimana Allah Subhanahuwataala membela, membersihkan segala fitnah yang dilemparkan kepada Aisyah. Kisah tentang Aisyah di fitnah itu diceritakan dalam satu hadis yang sangat panjang berkaitan dengan fitnah yang dikenakan ditimpakan ke atas Aisyah kita tahu kisahnya Aisyah tertinggal rombongan Nabi mm -hmm. sebab dia pergi cari galung dia Aha. dan bila dia tunggu balik rombongan tu, kok-kok datang mm -hmm. nak ambil dia balik dia tertidur dan seorang sahabat itu Safwan Ibn al Muattal lalu kat situ dan Safwan jumpa uh, kenal Aisyah sebab pernah lihat wajah Aisyah sebelum ayat berkenaan hijab turun saya maka mereka pun bergeraklah Aisyah naik unta dan tali unta tu dipegang oleh Safwan. Mm -hmm. Akhirnya sampailah kepada rombongan yang berhenti rehat pada waktu tengah hari. Bila sampai Madinah, Aisyah jatuh sakit satu bulan lamanya Siti, penonton kita, penonton kita satu bulan lama. lama. Pada uh, semasa Aisyah jatuh sakit tu, berita fitnah tu dah tersebar, meluas oleh golongan munafik. Dan bila Aisyah baik sakit, baik daripada sakit dia dia dapat tahu tentang fitnah itu. Masa dia jatuh sakit itu dia rasa pelik lah. Nabi kalau uh -huh. masuk jumpa Aisyah, kalau Aisyah sakit, Nabi sangat mesra, uh -huh. pegang dahinya, kepalanya, usap kepalanya. Tapi tidak, Nabi cuma sapa uh, ringkas saja. Dan dikabarkannya eh, bagaimana penderitaan ditanggung oleh Aisyah disebabkan fitnah itu. Yeah. Kata ibu bapa dan keluarga Aisyah, Aisyah pernah menangis sehari semalam. Kemudian bila ada sedikit uh, ada sedikit komunikasi dengan Nabi, dah menyebabkan uh, Aisyah berasa sedikit sedih. Uh -huh. Aisyah menangis lebih lama daripada itu sehingga tangisan kesedihan Aisyah uh -huh. uh, keluarga dikata seolah-olah hatinya pecah berderai disebabkan fitnah yang dilemparkan kepadanya Saya. dan ada momen-momen yang sangat uh -huh. istimewa di situ uh -huh. satu ketika Aisyah tengah menangis teruk tu ada seorang wanita ansar dia masuk jumpa Aisyah dia tak kata apa, -apa pun dia menangis bersama-sama dengan Aisyah radhiyallahu uh anha dan kemudian dipendekkan cerita sikit dan uh -huh. ya, dengan kita penonton kita akhirnya diturunkanlah surah an-nur ayat 11 hingga 20 untuk membersihkan Aisyah daripada fitnah yang dilemparkan kepadanya dan menariknya dalam surah an-nur ayat 11 hingga 20 itu disebut tentang bagaimana besarnya hukuman dan dosa melemparkan fitnah ya. itu satu mm -hmm. yang kedua bagaimana orang Islam bila dengar berita-berita seumpama itu apa yang patut dibuat mm -hmm. al-quran hajar. Supaya kita memulakan husnuzan Baik sangka dulu oh, yeah. Dan um, adalah panduan-panduan yang diberikan dalam surah berkenaan Bayangkan Aisyah kata uh -huh. Aku seorang hamba Allah yang biasa Aku hanya berserah kepada Allah Subhanahu Taala. Aku yakin aku ini benar Aku tidak seperti yang difitnahkan kepadaku oh, yeah. Dan aku memetik kata-kata Nabi Yaakum AS Aku bersabar dengan sebaik-baiknya kepada Allah aku mengharapkan pertolongannya mm -hmm. untuk membersihkan aku daripada apa yang mereka katakan dan dengan itulah akhirnya Sayyidatuna Aisyah mm -hmm. Aisha radallahu anha mendapat pemilihan daripada al-Quran sendiri dan uh -huh. pengajarannya bagi kita ialah apa pun bentuk ujian yang menimpa kita kaum wanita khususnya yeah. sentiasa kita balik kepada Allah mm -hmm. subhanahu wa taala mm -hmm. dan Allah akan membela kita jika kita berada di pihak yang benar saya kiranya Besar ujian, besar rahmat. Ya. Besar kejahatan, besar balasan. Betul. Jadi berhati-hati kita dalam melalui kehidupan ini khususnya para wanita. Baik, Cik Wan dan juga para penonton TV Kim serta para pendengar radio Kim kita rehat seketika kembali untuk pusingan ketiga selepas ini. Terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami menerusi rancangan Wanita Dalam Islam. Untuk bahagian ketiga ni Cik Wan dan juga para penonton TV IKIM serta para pendengar Radio IKIM, kita nak dapatkan aa, seberapa banyak mungkin aa, panduan ataupun tips yang boleh aa, kita jadikan sebagai satu panduan khususnya kita ni yang bergelar wanita ni nak menempuh kehidupan ini kan bagaimana kita nak lalui kehidupan pada zaman sekarang khususnya kan Cik Wan apa persediaan yang nak kena buat kan sebab kita tengok ramai je orang yang berjaya tetapi mengalami masalah tekanan dalaman emosi tak stabil kan kecelaruan emosi tu banyak berlaku jadi apa persediaan yang patut dibuat oleh wanita pada hari ini Cik Wan terima kasih Siti Sama -sama. penonton TV IKIM dan juga pendengar radio IKIM sekalian. Persediaan tu memang sentiasa kena ada. Ya. Persediaan paling besar sudah tentulah ketakwaan, ya. keimanan dan juga ilmu. Ya. Dalam uh, salah satu ayat Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khairaz-zadi taqwa." Uh, bawalah bekalan yang secukup-cukupnya. Ha? sesungguhnya bekalan yang terbaik adalah takwa. Ha, itu disebut ah ha, dalam kalau kita belik-belik ayat Quran tu itu merujuk kepada bekalan nak pergi buat ibadah haji. Aha. Tapi mufasirin kata maksud yang lain ialah perjalanan dalam kehidupan di di dunia ini. Aha. Siti pendengar dan penonton kita. Saya Siti Wan. Hidupan akhir zaman ni banyaklah ujian. Ya, Walaupun kita kata ya tak sama seperti mm -hmm. zaman dulu yang kita dah sebut tadi, tetapi dia ada cabaran dia yang tersendiri. Mm -hmm. Terutama kita hidup pada akhir zaman yang Nabi sallallahu alaihi wasallam gambarkan sebagai suatu zaman yang sangat-sangat banyak kerosakan. Ya. Pada zaman inilah banyaknya fitnah pada zaman inilah orang baik-baik uh -huh. mudah-mudah saja di, di dikecam, di diberikan label, digambarkan sebagai orang yang sebaliknya. Uh -huh. Dan kebenaran uh, mudah saja dipijak-pijak oleh kebatilan. Yeah. Ha, ini zaman yang kita ada sekarang ni. Uh -huh. Maka sudah pasti kita perlukan panduan yang terbaik, uh, uh, pedoman yang yang berguna dan sudah pasti itu semua kita akan peroleh daripada ilmu. Ha, saya sebut tadi tentang ketakwaan yang keduanya ilmu. Yeah. Ilmu ni ibarat lampu suluh. Ah kat fon kita pun ada signal ha. apa uh, lambang uh, torchlight tu kan? Torchlight tu. So umpama torchlight lah. Ha nah, ini pun banyak lampu-lampu ni mm -mm. untuk menyuluh kehidupan kita. Kalau umur kita panjang, panjanglah perjalanan hidup kita. Banyaklah dugaan. Banyaklah dugaan yang akan kita tempuh <laughs> Saya. daripada sekecik-kecik ujian sehingga yeah. sebesar-besar ujian. Dan dengan ilmu lah kita akan mengenal diri kita. Mm -hmm. Hakikat diri kita kita ni hamba Allah Subhanahuwataala apa matlamat kita hidup di muka bumi ini apa kesudahan kita di akhirat kelak kalau jalan yang kita tempuh itu jalan yang baik insyaallah kesudahan yang baik kalau jalan yang kita pilih sebaliknya maka dengan ilmu lah yang akan kita tahu kesudah dan akhir kita bagaimana ya itu pentingnya ilmu dan ilmu juga akan menemukan kita dengan hidayah dan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala yang dibawa oleh para anbiya dan ilmu juga akan membolehkan kita ini tak sama dengan orang lain Al-Quran bertanya pertanyaan itu sebenarnya nak, nak memberikan kita makluman memberikan kita pengetahuan bahawa tak sama kedudukan orang yang berilmu dengan orang yang tak berilmu dan juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi uh, berpesan kepada kita, sesiapa yang hendakkan dunia, maka dia kena berilmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi. Dan sesiapa yang nak akhirat, man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi. Siapa yang nak akhirat dia pun kenalah ada ilmu. Ya. Kalau nak kedua-duanya juga kena berilmu. Maknanya ilmu ni kena sentiasa kita ada uh -huh. untuk kita mengenal diri kita, kita tahu hakikat diri kita, kita tahu hala tuju hidup kita, kesudahan hidup kita yeah. dan juga tidak kurang pentingnya siti pendengar dan penonton kita. Bila ada ilmu, kita boleh baca al-Quran dengan baik. Yeah. Kita ambil pengajaran-pengajaran yang terbaik yang terkandung dalam al-Quran dan juga teladan-teladan yang terbaik dalam al-Quran. Kita tahu bagaimana untuk sesudah kita ada ilmu, kita tahu bagaimana untuk beramal iaitu melaksanakan segala ibadah yang difardhukan atas kita. Pokok pangkalnya kita Aha. mesti ada tiga kata kunci uh -huh. yang kita sebut tadi ketakwaan, keimanan dan juga ilmu dan keilmuan. Insya-Allah selamatlah kita dalam perjalanan kita di dunia yang fana ini. Saya, dunia yang fana maknanya dunia yang sementara. Walaupun sementara tetapi uh, ada satu ketika dunia paling penting. Ya. Ada satu ketika akhirat paling penting. Ya. Ada ketika dua-duanya penting macam Cik Wan kata iaitu ilmu. Maknanya bila kita ni uh, tak kira lelaki ataupun wanita, uh, lelaki ataupun perempuan, khususnya kita lah wanita, nama pun ranjang kita wanita dalam, dalam Islam. Islam Maknanya jika wanita ni diperkayakan dengan ilmu maka bila kita dah terdidik ya. di, terdidik didik kita didik wanita didik generasi. Ya masya-Allah ah, tabarakallah cantik sekali sebab kita wanita yang melahirkan ya. maka bila kita banyak ilmu kita akan mendidik generasi yang bagus insya-Allah. Ya betul saya. Betul, Siti. Ha. Dia sebut dalam syair Arab al-ummu madrasatun. Mm -hmm. Seorang ibu itu madrasah yang mendidik dan melahirkan insan-insan yang terdidik. Ya saya baik Cik Wan pada penonton TV IKIM dan juga pada pendengar radio IKIM kalau kita tengok zaman dulu lebihnya ada Nabi SAW apa apa masalah rujuk dengan Nabi belum jumpa Nabi tengok muka kita dah tenang ya itu kelebihan uh, orang terdahulu maknanya Allah Subhanahu taala ni kalau kita kaji setiap zaman itu dia akan cipta ada kelebihan. ada kelebihan setiap zaman itu ya zaman sekarang ni Cik Wan apa kelebihan kita pada zaman sekarang ni Siti, kelebihan Aha. kita yang paling kita nampak paling jelaslah ialah kemudahan untuk kita mendapatkan ilmu, ya. pendidikan dan maklumat. Dedak maklumat, masya-Allah tabarakallah. Sampai tak tergapai oleh tangan Betul. dan akal kita Aha. ya. Ilmu dan pendidikan. Bagaimana kita dapat lihat kalau di Malaysia sendiri kita tengok statistik sikitlah. Aha. Siti ya statistik pelajar perempuan yang masuk ke IPTA pada tahun 2017 uh -huh. perbandingan antara lelaki dan perempuan 6756 lelaki uh -huh. yang perempuannya pula 108715 perempuan uh -huh. nak bagi tahu pada zaman ini kemudahan untuk belajar uh -huh. untuk menjadi pandai untuk menyumbang kembali kepada masyarakat sangatlah luas Sangatlah luas. Itu kelebihan zaman sekarang dan kita dapat lihat disebabkan pendidikan yang diberikan kepada anak-anak perempuan kita melahirkan begitu ramai tokoh dalam uh, pelbagai bidang hmm. dalam kalangan wanita Islam sendiri hmm. di negara kita yang ada dalam negara kita atau ada di luar sekarang ni mm -hmm. disebabkan dunia tanpa sepadan, apa yang mereka buat semuanya sampai kepada kita dan sampai kepada seluruh dunia mm -hmm. kita ada misalnya Dr Wan Wardatul Amani ha. Wan Salim beliau pernah bertugas sebagai saintis di Amerika Syarikat dan beliau terlibat dengan misi NASA untuk program penghantaran penyelidikan hmm. ke planet Marikh. Hebat. Itu sangat membanggakan. Ya. Yeah. Itu hasil daripada penyelidikan itulah. Aha. Kelebihan zaman sekarang yang Siti kelebihan tanya untuk tadi. Untuk wanita zaman kelebihan sekarang. Kelebihan untuk uh -huh. wanita zaman sekarang. Saya. Dan kita juga ada Puan Sabariah uh, Hussein yang pernah kita bawa juga yeah. ke Radio IKIM oh, eh. pernah saya ingat. Beliau ni pesara uh, guru guru pendidikan khas mm -hmm. pesara. beliau berada di Montreal Kanada sejak 34 tahun yang lepas mm -hmm. dan beliau terkenal sebagai seorang yang suka buat kerja-kerja kemasyarakatan mm -hmm. beliau uh, sediakan masakan makanan mm -hmm. untuk lapan buah masjid dan dua buah gereja siapa-siapa saja yang susah gelandangan mm -hmm. yang nak makanan boleh Mendapatkan makanan yang dimasak oleh beliau Dan beliau juga uh, terkenal sebagai uh, seorang yang menyediakan rumah perlindungan untuk wanita Our second home di rumahnya sendiri di Kanada mm -hmm. Untuk mana-mana wanita daripada pelbagai agama dan bangsa Ini cukup membanggakan kita sebagai wanita Islam yeah. uh, Siti, ya? Dan saya nak kongsi juga dengan seorang wanita uh, Dia blogger, penulis blog berasal dari Kanada Berusia 31 tahun ini uh, nak menggambarkan bagaimana dunia tanpa sebadan. Wanita hari ini boleh menikmati uh, ledakkan maklumat yang ada sekarang hingga menemukannya. Mana-mana wanita menemukannya dengan Islam. Uh, ini yang berlaku kepada so, Rosie Gabriel. Dia seorang pengembara solo bermotosikal. Aha. Dia selalu dengar tentang Uh, Islam ni sebagai ha. agama yang dikecam, dihina, ditomah dengan macam-macam perkara dan akhirnya uh, dia membuat kesimpulan, buat keputusan untuk pergi mengembara ke negara Oman dan juga Pakistan. Ha. Di kedua-dua buah negara itu, alhamdulillah, beliau dapat menemukan Islam yang sebenar umat Islam yang memberikan gambaran yang sebenar tentang agama Islam di negara Oman dan Pakistan dia ditolong uh -huh. tanpa uh, rasa uh, teragak-agak uh, oleh umat Islam di sana. Dia ajak ke rumah, diberikan masakan, dia sakit dirawat sebagai uh -huh. anggota keluarga oleh orang Islam. Oleh orang Islam. Itu yang terbuka hati itu. Itu yang terbu uh -huh. terbuka hati pada Januari tahun ini 2020 beliau memeluk Islam. Alhamdulillah. Uh, sebagai Instagram influencer kita harap uh -huh. dengan uh, apa yang dikongsikan oleh Rosie Gabriel di media sosial akan membuka hati uh, semua orang di seluruh dunia, khususnya wanita untuk mengenali dan menerima Islam sebagai agama hmm. yang berasaskan kasih sayang hmm. uh, kita kata kerendahan hati dan juga kemanusiaan. Yang ya. paling penting sekali uh, wanita tadi itu saya kira dia telah memberi satu framing ya. uh, sudut pandang fikir kepada dunia yang jelas, yang betul, yang tepat tentang Islam. Betul, saya. betul Okey, kalau kita tengok Cik Wan ya, pada penonton TV IKIM dan juga pada pendengar radio Iklim, uh, separuh daripada cerita-cerita dalam Al-Quran itu mengisahkan tentang cerita para Nabi, para sahabat, ya. kan? Jadi mungkin ada berpendapat Al-Quran mungkin relevan untuk orang zaman terdahulu. Uh -huh. Jadi apa yang Al-Quran pesankan kepada wanita di setiap zaman Cik Wan? Ya. Siti soalan yang baik. Terima kasih. Uh, saya suka dengan soalan tu. Alhamdulillah memang pesanan al-Quran lah yang kena kita semat dalam yeah. hati kita pada setiap masa dan keadaan apa juga situasi kita. Pesanan al-Quran ni umum saja uh -huh. bab solat, bab uh, berpegang, ber, meyakini Allah SWT dan tidak mensyirikannya itu umum saja untuk lelaki dan wanita. Yeah. Bab mendirikan solat, menunaikan zakat dan melakukan perkara-perkara yang terangkum dalam rukun iman dan rukun, eh, rukun Islam Islam tu semua Semuanya sekali lelaki dan wanita. Uh -huh. Pesanan tu umum sahaja untuk semuanya. Uh -huh. Ya, maknanya untuk lelaki juga dan juga untuk wanita. Tetapi yang istimewanya Al-Quran merakamkan kisah-kisah wanita. Saya... Dalam uh, Al-Quran itu sendiri. Uh -huh. Kita dah kisahkan tadi tentang uh -huh. Sayyidatina Maryam alaihissalam ada juga cerita tentang Saidatina Aisyah radhiyallahu anha dan ada juga kisah tentang uh, ibu Nabi Musa alaihi uh -huh. tentang Hajar alaihi uh -huh. yang bijak laksana bijak bestari yeah. putri uh, Bilqis uh, uh -huh. pemerintah uh, Saba uh -huh. ya dan kita juga ada kisah-kisah yang lain Asyah. kisah Asiah juga isteri Firaun semua itu kita boleh rangkum di bawah satu kita kata bawah satu tema yang pertama sekali adalah kita mesti sentiasa kuat berpegang dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa juga situasi kita, kita tidak sama sekali goyah pergantungan dan pegangan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan uh, yang kedua, kita kena sentiasa redha atas setiap ujian yang menimpa kita. Ada sahaja kebaikan yang Allah simpan untuk kita dan kita sama ada kita akan tahu atau tidak kita tahu kemudian di akhirat kelak yeah. itu soal yang lainlah. Mm -hmm. Yang ketiga ialah kita kena sentiasa uh, menyukai kebenaran, menyukai kebaikan dan sentiasa mempertahankan kebenaran, kebenaran dan kebaikan sebagaimana yang dilakukan oleh wanita-wanita ini. Dan juga ada pengajarannya. Yeah. Uh, Siti ya, dalam Al-Quran ni mm -hmm. ada kisah-kisah baik dan ada kisah-kisah buruk. Kisah-kisah yeah. buruk ni untuk kita jadikan sebagai sempadan ataupun pengajaran. Misalnya isteri Nabi Lut dan isteri Nabi Nuh alaihi salam. Kedua-dua mereka ni walaupun Al-Quran kata dalam surah At-Tahrim ayat 10, Al-Quran kata mereka berdua ni walaupun duduk dengan orang yang soleh, orang yang kami sayang iaitu mm -hmm. para nabi, dua orang nabi, tetapi mereka ini tidak mengimani dan tidak mentaati kedua-duanya, mengkhianati pula perjuangan kedua-dua nabi ni, mm -hmm. maka tempat mereka yang selayaknya adalah di neraka itu so, itulah pesanan al-Quran yang patut kita pegang dan kita genggam sekemas-kemasnya saya Siti, dan ah. pendengar penonton kita maknanya apa pun yang terjadi Allah ada ya kan okay? Allah tak pekak Allah tak buta Allah tak bisu Allah tahu apa yang diberikan kepada setiap hamba-Nya ujian mengikut kemampuan masing-masing ya. dan tidak ujian itu tidak datang dengan sia-sia ada banyak rahmat yang berserta dengannya ya. cuma kita tahu dengan tidak lambat dengan cepat dia dapat apa pun, terima kasih kepada tetamu sama saya. Sama-sama, Siti. Saya, Alhamdulillah. Terima kasih kepada Cik Wan Roslilia Abdul Majid, merupakan fellow dari pusat Syarah Ikim Untuk tajuk kita hari ini, para penonton dan juga para pendengar, iaitu Wanita Dalam Akruan. Moga itu memberi inspirasi buat saya, buat kita dan buat anda semua. Yeah. Dan juga untuk kaum lelaki pun elok juga. Untuk sama-sama menyayangi wanita. Dengan sepenuh hati. Dan kita dah sampai ke hujungnya Cik Wan. Terima kasih insyaAllah kita ada satu episod lagi. InsyaAllah. Nanti tajuk kita berikutnya ujian oh ujian. Oh ujian oh ujian. Yang itu lagi hebat. Itu nanti. Apapun insyaAllah kita kembali untuk minggu depan. Dan sekian daripada saya Siti Rohani Surani. Terima kasih kepada uh, kru dan juga kakitangan uh, TV IKIM. Dan juga Radio IKIM dalam menjayakan program ini. Dan moga banyak manfaat untuk anda. Sekian daripada saya. Sehingga itu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Geladani lawa hai wanita betapa tabah Siti Khadijah di hebatnya <silence>